20, 4, 30, 5, what? Incomplete. Set. 20, 4, 4, 5, 30. What? Incomplete. Set.
24! It's good. Complete. Set.
20. 4. 4. Hut. It's good. Thank you.
incomplete. Set. 20. 6. 5. Incomplete. Set. Red. Green. 30. 5. Hut. Incomplete. Set. Blue. Hut. Hut. Incomplete. Four. 20. 5. 40. 4. Hut. Set. 40. 4. Hut. Incomplete. Four. 30. 6. Hut. Set. Blue. Hut. Four. Set.
complete. Four.
Set. Put. Incomplete. Complete. Set. 24. Incomplete.
Incomplete. Set. Red. Green. 30. 5. Blue. Put. Incomplete. Set. 34. 24. 46. Put. Complete. Set. Interception. Incomplete. It's good.
Incomplete. Incomplete. Set. 25. Put. Incomplete. It's good. Complete. Set. Put. Set. Four. It's good.
fumble. Four. Four. Four.
25. 30. 6. Putt. 26. Putt. Incomplete. Set. 30. 4. 4. 6. 4. Blue.
Four. Red.
4. Blue. 4. 6. Hut. Incomplete. Set. 4. 4. 20. 4. 30. 5. Hut. Interception.
24. Four. Red. Four.
Incomplete. Set. 30. 5. 20. 4. 5. Four.
24, 44, blue, putt, interception, touchdown. Complete.
set. 20. It's good. Complete. Set. 24. 35.
Incomplete. Complete. Set 36.
4. Complete. Four. Incomplete.
24. Hut. 24. Hut. Incomplete. Set. Green. Hut. Incomplete. Incomplete. Set. 4. 4. 5. 30. 4. 20. 4. Hut.
It's good. Four. Hut. Four. Four. Hut.
24. Interception. Touchdown. No good. Set. 34. 25. Red. Put. Interception. We'll be right back.
4!